Oke, lanjut ke senar 2 fret 10 ya, ke 11. Ke senar 1 fret 9. Terus naik ke senar 2 fret 11, 3 fret 12, 10, 9. Kembali ke bawah lagi. Naik lagi. Naik. Jadi terus senar 3 fret 12, 10, 9. Terus 11, 10, 9. Jadi kembali ke 12 lagi, 10, 9, 10. Senar 3 fret 10 8. Ke senar 4 fret 10 3 fret 7 4 fret 8 7 9 8 7 terus ke 10 8 7 8 terus senar 2 fret 7, senar 3 fret 8, senar 2 fret 8, senar 3 fret 10. Oke, saya ulang. Terus ke senar 1 fret 12. 12, 14, 13, 12. Terus ke 15. 15, 13, 12. Jadi terus ke fret 13. 11. Senar 2 fret 13. Senar 1 fret 10, senar 2 fret 13, fret 11 ke 10, terus ke 12, 11, 10, 13, 11, 10, 11, terus senar 3 fret 11, ke 9. Terus ke senar 3 fret 12 10 9. Senar 3 fret 11 10 8. Saya ulang. Senar 3 fret 8 ya. Ke senar 4 fret 10. Ke 7. Terus senar 5 fret 8. 7 6 senar 6 fret 8 ke 6. Oke, saya ulang. Senar 6 fret 8 ke 6.
Setelah dari sini ke senar 5 fret 5 8 terus senar 4 fret 8. Jadi terus senar 3 fret 6 ke 8. Ke senar 4 fret 7 10 8. Naik ke senar 5. Ke senar 6 fret 10 6 5. Langsung lompat ke senar 1 fret 8 8 5. Kembali ke sini lagi. Senar 2 fret 6. Jadi terus ke sini lagi. Ke senar 3 fret 8. Ke senar 3 fret 5 ya. Kembali ke sini lagi. Senar 4 fret 7. Terus ke senar 6 fret 8. Ke senar 5 fret 6. 4 fret 7. Terus senar 3 fret 5. 7 8 ke 4 7 5 terus ke senar 4 fret 7 5 fret 6 6 fret 9 5 fret 5.